السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله para jemaah muslimin dan muslimat rahimakumullah. Pertama sekali marilah sama-sama kita sentiasa panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah berikan kita banyak nikmat. Alhamdulillah kita telah selesai uh, menghadapi ataupun menjalani ibadah kita eh? Ibadah ibadah kita daripada satu bulan Zulhijjah hingga ke 10 hari hari raya hari, hari, hari raya Aidil Adha Ad kemudian disusuli lagi disusuli lagi disusuli lagi hari tasyrik maaf disusuli hari tasyrik kemudian kita sebenarnya masih lagi di dalam bulan al-haram eh? bulan haram ni kata para alim ulama adalah merupakan hari-hari ataupun bulan bulan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan empat bulan seperti mana saya sebelum ini pun ada sebutkan iaitu bulan Rajab mula dengan bulan Rajab Zul Qa'idah Zul Hijjah kemudian Muharram eh? jadi kita sebenarnya dalam bulan Al-Haram yang mana ulama' tegas uh, ulama' sarankan kepada kita semua untuk kita sentiasa meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga dengan perkara tersebut kita Allah Subhanahu Wa Taala terima segala amal ibadah kita insya-Allah dan bila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala Allah redha pada kita itu ya sebenarnya harapan kita insya-Allah muslimin dan muslimat rahimakumullah kita masih lagi dalam bahagian kedua daripada buku atau kitab Fadilat Solat ya karangan Sheikh Maulana Muhammad Zakaria Al-Nahlawi Al pada bahagian pertama saya telah kongsikan kepada tuan-tuan semua berkenaan dengan kelebihan dan kepentingan solat eh pada bahagian pertama kepentingan dan kelebihan solat bahagian kedua berkenaan dengan peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dan juga ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka yang meninggalkan solat jadi hari pada hari ini sesi ini sesi hari ini saya ingin sekali lagi saya nak sentuh tentang beberapa hadis berkaitan dengan ancaman kepada terhadap mereka yang meninggalkan solat ataupun peringatan peringatan terhadap mereka yang meninggalkan solat semoga Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik kepada kita semua kepada kita semua yang dengar untuk, untuk untuk kita terus istiqamah menjaga solat kita Bismillahirrahmanirrahim seperti biasa saya akan nak baca hadisnya kemudian terjemahan ذكرنا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما فقال له من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاتا يوم القيامة ومن لم يحافظ عليها lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun akana yawm alqiyamah ma'a qarun wa fir'an wa, ha wa haman wa ubay bin khalaf daripada sin abdullah bin amr radhiyallahu an dari nabi sallallahu alaihi wasallam baginda satu hari baginda pernah menyebutkan mengenai solat seraya baginda bersabda sesiapa yang menjaga solat niscaya solat itu menjadi cahaya, pembela dan penyelamat pada hari kiamat. Manakala mereka yang tidak menjaganya, yang tidak menjaga solatnya, tidak akan mendapat cahaya, pembela dan penyelamat. Bahkan mereka akan diletakkan ataupun dibangkit, dibangkitkan bersama bersama-sama dengan Qarun, Fir'aun dan Haman dan juga Ubay bin Khalaf. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah peringatan kepada kita semua. Bagi <coughs> kita semua eh. Orang yang menjaga solatnya, maka bagaimana menjaga solatnya? Ulama juga menjelaskan antaranya ialah menjaga solat, menjaga rukun-rukunnya, perkara-perkara yang sunat, adab-adabnya, waktu waktu menjaga juga tentang waktu-waktu solat, ya. Eh. Apa perkara yang berkaitan solat mereka jaga, ya, eh. menjaga. Dan solat itu akan menjadi cahaya untuk dia kata para alim ulama apa masuk solat itu akan menjadi cahaya iaitu antaranya di akhirat nanti mukanya akan bercahaya ha. maksudnya bila muka bercahaya itu dari kiamat itu adalah tanda-tanda orang yang orang yang jaga solat Imam al Imam At-Tibi al eh, Imam Alam At-Tibi ketika mensyarahkan hadis ini maksudnya di hari kiamat nanti ada cahaya di hadapannya dan dia akan uh, memelihara ya, memelihara si orang yang melaksanakannya. Bukti dia akan jadi uh, solat itu menjadi cahaya dan juga bukti, ya, bukti seperti mana terjemahan burhanun eh ya. burhan diterjemahkan dengan pembela ataupun bukti maksudnya orang ini adalah orang beriman Tadi tu bukti orang beriman, dia berikan solatnya Kata Imam Ibn Hajar Ziyadatu Fi nuri imani Maksudnya tambahan pada uh, Cahaya pada iman dia Solat itu akan menjadi Tambahan Cahaya pada iman dia Tambahan cahaya pada iman dia ha? Iman dia akan terang Dalam hati dia Dan juga Pada hari kiamat Benda ni akan berlaku pada hari kiamat Ulama mengatakan bahkan dikubur lagi. Dikubur lagi solat itu akan menjadi tiga perkara ini, penyelamat, bukti dan juga cahaya. Sebab apa? Sebab bila seorang itu meninggal dunia, itulah kiamat yang per, itulah kiamat untuk dia. Sebelum kiamat yang besar, kiamat untuk individu itu adalah bila bila dia meninggal dunia. Dia berada di alam barzakh. Eh? Maka dengan jaga solat, maka solat itu akan menjadi peneman dia, cahaya untuk dia dekat kubur. Itu bila mereka yang menjaga solat. Bila seorang itu tidak menjaga solat, maka dia akan dibangkitkan bersama Fir'aun. Fir'aun ini adalah merupakan istilah penguasa yang tinggi untuk kerajaan Mesir pada ketika dahulu. Fir'aun ini adalah istilah. Istilah bagi mereka bagi mereka yang punya kuasa tinggi penguasa tinggi di kerajaan masa dahulu dan Firaun ni antara seorang dia seorang yang uh, kuat eh kuat segi fizikal dia maksudnya dia nampak kuat tapi dia juga sombong sombong bongkak dan angkuh banyak melakukan perkara-perkara kefasadan kezaliman terhadap rakyatnya terhadap muka bumi ini dia bunuh dia bunuh Anak an, uh, bayi kecil lelaki, kerana apabila diberitahu bayi ke, uh, akan datang seorang nabi yang yeah? uh, diberitahu kepada dia, maka dia takut dia punya kedudukannya tergugat. Jadi apa yang diperintahkan untuk bunuh bayi-bayi uh, kecil yang baru lahir dan banyak lagi lah jim yang dia buat. Tapi yang paling teruk sekali ialah dia mengaku dirinya tuhan. Uh. Jadi orang yang tak solat nanti dia akan dibangkitkan bersama sama dengan Firaun. Yang kedua, Haman. Haman ialah perdana menterinya. Eh, perdana menteri dia ada kedudukan yang tinggilah di kerajaan Firaun, Haman. Dan juga Qarun. Qarun pun Qarun juga orang yang uh, punya orang penting dalam kerajaan Firaun. Disebutkan ketiga-tiga ni, yang terakhir Ubay bin Khalaf saya sebutkan ini dahulu, kerana bila seorang itu meninggalkan solat disebabkan dia punya apa, ulama kata, disebabkan kerana kedudukannya. Dia tak solat sebab kedudukan dia. Dia ada jawatan yang tinggi. Dia mana masa? Kerana jawatan tinggi jadi nak solat itu macam seolah-olah memazikan masa dia. Oleh itu, sebab dia tak solat. Maka, atas, atas alasan itu, di akhir nanti, Ya Azubillah, dia akan dibangkitkan bersama dengan Fir'aun. Yang mana mempunyai kedudukan tinggi dalam kerajaan Mesir. Kalau seorang itu meninggalkan solat, tidak jaga solat disebabkan dia punya uh, maaf, tadi Fir'aun itu untuk mereka yang mempunyai uh, kerajaan, eh, kepimpinan. Aa, ke, sebab dia punya kepimpinan dia maka dia akan bersama dengan Fir'aun kalau kedudukan itu seperti Haman eh? dan contoh bagi mereka yang punya ini sebab harta dia kekayaan dia, dia tak nak solat, maka bersama dengan Qarun dan yang terakhir sekali ialah Ubay bin Khalaf Ubay bin Khalaf ni siapa? para ulama' um, menjelaskan bahawa sebenarnya Ubay bin Khalaf disebutkan dalam sirah juga dan hadis-hadis Nabi SAW ya seorang pemuka kafir Quraisy tok kira pembesar Quraisy antaranya antaranya ialah Ubay bin Khalaf Ubay bin Khalaf ini uh, dia pernah beritahu ketika seingat saya dalam peperangan Badar setelah dia, dia, pada mulanya beliau ditawan beliau kena tawan ketika peperangan Badar Kemudian setelah dapat dibebaskan, dia ada beritahu bahawa dia beritahu kepada Rasulullah SAW bahawa dia akan pelihara seekor si kuda yang gagah yang diberikan cukup makan, dilatih dengan dengan apa ni dia you nak know, maksudnya dia nak kira istilah sekarang workout lah untuk jemput kuda, ha. berkasi bagus-bagus makan apa ni uh, training bagus untuk kuda dia. Kemudian dia akan tunggang kuda tersebut dia akan bunuh. Aku akan bunuh Muhammad dengan kuda tersebut. Maksud dia akan buat persiapanlah untuk menghadapi Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad dapat tahu tentang perkara ini, Nabi Nabi Muhammad kita bahawa Rasulullah betau bahawasanya, bahkan akulah yang akan membunuhnya. Maka apabila dalam peperangan Uhud tiba-tiba uh, Ubay bin Khalaf ini dalam keadaan cemas dia cemas dikata habislah selepas ini pasti aku, aku akan dibunuh oleh Muhammad uh, maksudnya dia macam tak sedap sebab dia kata jika di Mekah tu aku ingat uh, ketika sebelum ini aku uh, tu uh, Muhammad pernah bagi tahu bahawasanya dia akan bunuh aku uh, demi Allah dia kata kalaulah Muhammad ludah aku sahaja pasti aku akan mati. Ha, <laughs> punya yakin pasal Rasulullah dah cakap gitu. Dia dengar Nabi Muhammad cakap gitu, nak nah, baginda Rasulullah SAW cakap demikian dia rasa macam tak sedap. Akhirnya <coughs> ringkaskan uh, Nabi mengambil sebilah lembing dan baling ke arahnya dalam peperangan dalam peperangan Uhud. Lembing tu hanya kena sikit saja pada leher dia. Kena sedikit saja melecetlah lah orang mengatakan dia melecit sedikit tapi dia punya dia punya keadaan dia tak sampai tak tak tentu hala dia punya teriak kata uh, para ulama sirah mengatakan teriakkannya seumpama lembu jantan yang sedang sakit maksudnya kuatlah dengan suara dia akhirnya apabila beliau dah habis perangan tersebut dia pun uh, uh, Apabila beliau pulang daripada perarangan per Uhud, dalam keadaan cedera-cedera di lehernya, beliau meninggal, beliau mati. Jadi, ulama mengatakan bahawasanya, Ubay bin Khalaf ini adalah seorang pemuka kafir Quraisy, dia orang beliau juga seorang ahli perniagaan. dia adalah ahli perniagaan. Maknanya orang-orang yang tidak melaksanakan solat sebabkan dia punya kesibukan berniaga dia sampai lupa Allah sampai tak nak sampai tak nak jaga solat maka oh, di akhir nanti uh, mereka akan dibangk dibangkitkan bersama-sama dengan golongan demikian orang-orang ya, tersebut. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah kata Maulana Syekh Maulana uh, Syekh Maulana Muhammad Zakaria al-Ghanahlawi bahawasanya kisah tentang Ubay bin Khalaf ini sepatutnya menjadi pengajaran kepada kita semua. Ya. Eh? Seorang yang tidak beriman yang sangat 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 kuat uh, penentangannya, permusuhannya terhadap Rasulullah dan, dan juga terhadap agama Islam pun begitu dia yakin dengan ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ucapan Rasulullah. Sehingga, sehingga dia sedikit pun tidak ragu-ragu tentang kematiannya Uh, selepas Nabi SAW, Nabi SAW bercakap demikian kita sebagai umat Nabi SAW kita pula sebagai umat Nabi SAW apabila Nabi SAW beritahu tentang kehidupan kita yang sementara ini kita akan memasuki alam barzakh adanya hari kiamat ada ada yang syurga ada yang neraka sebenarnya maka seharusnya sewajarnya kita ni sebagai umat Nabi Muhammad kena mempergiatkan lagi usaha kita untuk melakukan perintah kepada Allah kepada Allah Subhanahu wa taala mencontohi juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga para jemaah sekalian yang diminta Allah Subhanahu wa taala bila kita bermuat, berbuat demikian kita berusaha bersungguh-sungguh melakukan perintah kepada Allah Subhanahu wa taala di akhir nanti kita akan dibangkitkan sama Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah mudahin amin. Sebab sebab apa? Di akhirat nanti Tapi bila kita dibangkitkan di akhirat Dengan pelbagai keadaan manusia ketika itu Dengan semua Apabila kita dibangkitkan di akhirat Semua manusia akan dihimpunkan Dibangkitkan Dalam satu tempat ya? Masyar panggilnya Yang mana siapa, ada, siapa ada di sana mereka yang lahir daripada zaman awal zaman nabi nabi Adam hingga bayi yang terakhir lahir sebelum hari kiamat semua itu akan dipangkitkan bersama dan akan dikumpulkan di satu tempat dengan keadaan matahari yang sangat dahsyat hanya sejengkal daripada kepala kita manusia akan berpeluh dalam keadaan tidak berpakaian sehingga sahabat bertanya ya Rasulullah orang semua kita tak berpakaian dekat kita akan lihat orang lain punya kan aurat dia Nabi kata keadaan ni mikian tak ada masa nak tengok orang lain punya dia, sendiri pun kita sendiri tu tak perasan kita ini tidak berpakaian apalagi nak tengok orang lain semua risau risau keadaan bagaimana diri sendiri Maka ada golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik, beri rahmat dapat perlindungan yang baik. Ada pula yang tidak. Antara yang mereka yang ingkar daripada orang-orang yang ingkar dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ketika di dunia. Maka tuan-tuan yang tuan-tuan perempuan muslimin dan muslimat rahimakumullah untuk kita selamat di sana nanti masa ini sekarang. Selagi kita masih hidup di dunia, selagi kita bernafas, ialah sesama kita tingkatkan amal kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana saya sebelum ini pernah kongsi, solat ni sebenarnya tak susah kan. Kita solat ni nak banding dengan berbanding, nak bandingkan dengan kita berjoging, lebih penat kita berjoging. Berjoging ataupun kita buat sekarang-sekarang ni buat push up lah, sit up lah, buat squat lah, jumping jack lah kan biasa buat untuk uh, kesihatan, untuk jaga kesihatan jasmani kita boleh buat uh, tu macam-macam cycling pun juga kan berjam-jam cycling takkan cycling nak sampai 10 minit tak cycling pun yang nama, uh, tu nama ni kan sekejap 10 minit uh. kita solat tak sampai 10 minit je eh? untuk yang fardu satu solat tak sampai 10 minit mungkin bersama imam kalau berjemaah mungkin berapa minit saja. Tapi berapa minit itu dah para jemaah sekalian. Kalau kita jaga betul-betul, Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaga juga kita bukan kehidupan di dunia saja, akan akhirat. Di muslimin dan muslimat rahimakumullah, itulah hadis yang pertama yang saya kongsikan, semoga kita dapat istiqamah menjaga solat kita insya-Allah. Para jemaah muslimin dan muslimat rahimakumullah, kita sambung tentang hadis yang kedua. Allahumma salli wa sallim barak ali an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la sahma fil islam liman la salata lahu wa la salata liman la wudu'a lahu daripada zina Abu Hurairah radhiyallahu an beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tiada bahagian dalam islam bagi mereka yang tidak menunaikan solat dan juga tiada solat maksudnya tidak di, dikira solat tanpa wudu. Nah, ringkas je. Eh. Tak ada bahagian dalam Islam mereka yang tidak menunaikan solat. Maksudnya para jemaah sekalian yang dirahmati Allah, Islam itu ada beberapa bahagian yang komponen, komponen penting dalam Islam. Bahagian penting Islam salah satunya ialah solat. Jadi mereka yang tidak mengamalkan ataupun tidak melaksanakan solat macam mana nak jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Dia bahagian Islam dia tu dia tak laksanakan dengan sempurna. Jadi dia nak menghadap Allah selepas dia meninggal dunia, selepas dia meninggal dunia, dia mati macam mana? Maka dia hendaklah fikirkan tentang perkara ini. Dan juga la wala salata liman la wudu. Alahu. Maksudnya tidak dikira solat bagi mereka yang tidak mengambil wudu. Maksudnya dia tak jaga wudu kan. Dia masa-masa boleh je. Yang penting Allah tahu saya solat yang penting saya dah ni okey apa tentang masjid nak solat ni tapi cara tak betul. Ah uh, maksudnya gitu. Maksudnya nak solat yang betul mestilah daripada wuduk yang betul. Dan juga termasuk dia taharah. Maksudnya kita nak jaga solat ni pun para jemaah sekalian bukan bernasal boleh je. Mesti kena laksana dengan cara yang betul. Bagaimana kita nak nak laksanakan solat dengan cara betul? Kita kena belajar. Pasal apa? ia termasuk dalam ilmu fardu ain. Fardu ain ni perkara yang mesti dan mesti kita belajar dan kita praktikkan. Maka hendaklah kita fikirkan tentang perkara ini. Jagalah solat supaya bila kita bertemu Allah Subhanahu dalam keadaan kita bawa bekalan yang cukup insya-Allah. Seterusnya hadis yang saya nak kongsikan yang nombor tiga sebuah hadis yang panjang hadis yang panjang hadis ini uh, memang ada pertikaian para ulama tentang dia punya riwayatnya eh, tentang dia punya uh, riwayat hadis tersebut lah kulihal untuk peringatan untuk peringatan pada umat maka ulama sepakat boleh kita kongsikanlah termasalah sebagai peringatan bersama eh? bukannya sebagai dalil eh, hujah tapi sebagai peringatan bersama iaitu berkenaan dengan hadis 15 seksaan bagi mereka yang meninggalkan solat Muslimin dan Muslimat Rahimahumullah sebelum saya nak baca ini saya nak uh, kita nak refresh balik uh, revise balik revise balik yang kuliah saya yang sebelum ini pada minggu lalu tentang Nabi SAW ajar umat Nabi SAW uh, mendidik umat antara caranya ialah dengan tarhib tarhib memberi peringatan ataupun memberi khabar memberi galakan saya telah kongsi sebelum ni kan itu antara method atau, ataupun uslub pengajaran dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ada memberi memberi galakan dan juga ada memberi peringatan. Jadi sekarang ini kita punya tajuk kita bahagian kedua tentang peringatan jadi peringatanlah uh, tentang hadis uh, tentang berkenaan solat. Maka tajuknya hadis ini adalah tentang meninggalkan uh, 15 siksaan meninggalkan solat. Setengah ulama berkata bahawa Diriwayatkan dalam hadis sesiapa yang menjaga solatnya maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengurniakannya lima keistimewaan. Siapa yang menjaga solatnya Allah Subhanahu Wa Taala akan beri lima keistimewaan. Yang pertama akan diangkat daripadanya kesempitan hidup di dunia. Kesempitan hidup di dunia akan diangkatkan. Tak mestinya orang yang jaga solat itu dia akan jadi kaya raya. Kan? tak semestinya. Tapi kesep apa masalah apa kesempitan hidup. Insya-Allah Allah ada berkatnya dengan menjaga solat. Ya. Eh? Hidup rezeki kita akan jadi berkat keluarga insya-Allah keluarga yang menjaga solat bukan akan nampak keberkatannya dan sebagainya. Ya. Eh? Yang pertama eh itu yang pertama, yang kedua akan dihindarkan daripada azab kubur. Yang ketiga dia akan menerima buku catatan amal dengan tangan kanan. Maksudnya di akhir nanti, semua manusia akan menghadapi satu keadaan, situasi apa, Allah Subhanahu Wa Taala akan serahkan buku amalan manusia itu pada masing-masing. Maka uh, disebutkan itu cara kita terima tu, uh, itu menentukan kita bagaimana sama ada orang bahagia seorang yang dapat beruntung ataupun rugi. Maka antara mereka yang beruntung itu, mereka dapat buku cetitan amal dia dengan tangan kanan. Yang keempat, dia akan melintas titik sirat pantasnya seperti kilat. Titik sirat seperti mana sebutkan hadis juga tuan-tuan, satu keadaan jabatan, jambatan yang sangat panjang, sangat halus dan sangat tajam. Dia punya jambatan tersebut. Semua manusia akan melintas mengikut amal masing-masing. Mengikut amal masing-masing ketika di dunia macam mana. Maka antara perkara yang menyelamatkan dia seorang itu uh, dapat melintas tiap titian sirat itu ialah menjaga solat. Dan yang kelima, masuk syurga tanpa hisap. Untuk mudah faham tentang uh, tentang kelebihan tersebut, bila seorang itu menjaga solatnya segala kehidupan dia di dunia, segala fasa-fasa uh, kehidupan seorang itu akan dibereskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama fasa kehidupan di dunia dengan menjaga solat, Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan dia. Uh, Allah Subhanahu Wa Taala akan uh, seorang kesimpitan hidupnya akan Allah akan mudahkan. Dan inilah bukan ke, kepeningan manusia kan tentang apa ni, bab rezeki. Tapi insyaAllah dengan solat itu, Allah subhanahu wa ta'ala akan lapangkan rezeki dia. Kemudian yang kedua, selepas di dunia, mana seorang itu pergi? Kubur. Di kubur, Allah subhanahu wa ta'ala akan uh, lapangkan, uh, ataupun Allah subhanahu wa ta'ala akan angkat dia punya azab kubur. Uh, dan semua kubur uh, dan alam tersebut pasti kita akan melaluinya, walau macam mana pun keadaan kita mati, kita mati dekat uh, dekat atas katir ke ataupun kita mati, kita tak jumpa mayat kita yang pentingnya, kita akan berpindah, ruh kita berpindah uh, itulah, berpindah tu ke alam barzakh, alam kubur walaupun seorang itu tak ditanam sebagai contoh lah, ini contoh tapi dia akan melalui alam kubur tersebut dan yang bangga dengan jaga solat seorang itu akan diangkat azab kuburnya yang ketiga ialah seorang dia akan menerima buku cerita amal ni di padang mahsyar nanti yang keempat melintas tiang sirat dan yang kelima masuk syurga tambah hisap ulang mengatakan bahawasanya yang masuk syurga tambah hisap semua manusia itu akan di Uh, akan ada satu keadaan yang mana kita akan buku amal kita akan dibentangkan pada kita. Ah uh, akan dihitung yang uh, sekian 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 apa ni sekian, sekian hari apa kita buat dan sebagainya. Maka semua manusia akan akan melalui perkara tersebut. Cuma ada yang diringankan eh hisab yang di dalam al-Quran hisab sirah macam mana penghisapan yang mudah iaitu di, dibukakan pada ini sahaja buku cerita kan buku, dibukakan sekejap kemudian tutup lepas masya-Allah dan nama istilah yang sama bersabda barang siapa yang diberati hisapnya diteliti hisapnya pasti dia akan binasa pasti dia kita dia tak akan terlepas. Telitinya, oh, teliti memang kita banyak dosa. Kita sebagai manusia banyak kesilapan kita. Ada maka ada manusia itu yang Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan dengan kan hisab dia dengan mungkin sebab-sebab yang lain. Maka dia akan apa ni? Sekejap dia hisab dia mudahkan. Bila, mak, tapi apabila seorang itu dikerasi hisapnya, diteliti hisapnya, maka pasti dia tak akan terlepas. Pasti akan dia Antara perkara yang boleh memudahkan hisap kita adalah menjaga solat kita. Maka, memoga itulah dengan kita jaga Allah dengan kita menjaga solat kita, Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan segala urusan kita. Mungkin kita akan bertanya, mungkin kita akan terfikir, ada orang yang tidak beriman pun tak jaga solat tapi dia rezeki bagus. Kan? Life kita tengok macam bagus. Sebab, dia tak jaga solat, dia tak dia tak jaga solat tapi nampak macam ha, bagus kan. Ulama mengatakan bahawasanya dalam istilah agama ni ada istidraj. Kan? Istidraj ni ialah seorang itu Allah Subhanahu Wa Taala zahirnya diberikan segala nikmat dunia. Supaya apa? Di, di, di akhir nanti lebih susah dia punya perjalanan hidup dia. Jadi maksudnya maksudnya seorang itu walaupun dia tak solat walaupun dia tak zakat, tak berpuasa, tak tak macam-macam tak kan. Perita, Perita Allah ini. Hidup dia macam bagus, nampak macam bagus, tapi dah tahu keadaan dia, tengoklah nanti dia macam mana dekat akhir nanti. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala pelihara kita lah daripada perkara, perkara sedemikian maksudnya kita jangan dilelaikan dengan uh, kehidupan dunia yang yang apa ni yang pu, yang, yang nipu daya eh. seterusnya Siapa siapa yang ringan-ringankan uh, solatnya ataupun tidak menjaga solatnya maka lima siksaan akan dihadapinya lima siksaan lima belas siksaan lima uh, lima siksaan di dunia tiga siksaan ketika nak meninggal dunia tiga siksaan semasa di kubur dan tiga siksaan semasa dibangkitkan pada hari kiamat nanti yang pertama siksaan di dunia ialah pertama dicabut keberkatan umurnya. Pertama dicabut keberkatan umurnya. Mereka mereka yang tak jaga solat. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang bertanya ya Rasulullah, siapakah manusia manusia yang terbaik itu? Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, manusia yang terbaik itu ialah man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Dia yang baik panjang umurnya baik pula amalnya. Panjang umur, amal pun baik. Itu yang manusia yang terbaik. Dan ditanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, Wa ayyun nasi syarrun. Mana, manusia mana yang paling teruk keadaan dia? Nabi SAW beritahu, Nabi SAW bersabda bahawasanya, Man tala'a'u umruhu wa amaluhu. Orang yang panjang umur, tapi amal pun tak elok. Maka asal satunya melakukan amal yang tak elok ialah meninggalkan solat, tak solat. Nampak kita macam mudah, eh takkan lah, solat pun kan. Macam, ah ha, itulah sebenarnya perintah Allah SWT paling agung, paling besar sekali. Tapi, kita tak solat. Tapi, seorang yang tak solat. Ya, walaikin azubillah semua. Moga Allah SWT pelihara kita. Yang kedua, dihapuskan tanda-tanda orang soleh daripada wajahnya. Ulama mengatakan bahawasanya antara tanda-tanda orang soleh ialah bila orang soleh itu kesannya pada jiwa kan muka saya saja bahagian pada jiwanya antara kesan-kesannya ialah akhlak yang baik orang yang jaga solat ni insyaallah akhlak yang baik eh? tidak menafikan juga ada orang yang solat tapi masih lagi belum baik kan tapi moga dengan solat itu akhlaknya akan menjadi baik dan juga dengan antara, ataupun tanda-tanda ataupun pendapat yang lain juga mengatakan antara tanda-tanda orang yang solat itu ialah dia ada sifat merendah diri dan juga Uh, khusyuk eh? hati dia khusyuk maksudnya tunduk patuh pada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah tanda-tanda orang yang soleh maka tapi orang yang tidak solat dia agresif, okay, agresif lah. maksudnya bengis dalam hati dia tu ada eh? dan itulah kesan sebab apa Seorang itu tidak jaga solatnya. Ada kesan pada jiwa dia. Dan yang ketiga ialah setiap amalan yang dilakukan ini tidak dapat tidak akan digenjari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masalah apa? Solat itu adalah merupakan perkara yang penting sekali dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam amalan kita seharian. Solat yang paling penting. Jadi tak jaga solat seolah-olah boleh menghapuskan uh, pahala amalan-amalan yang lain. Ya. Okay. Jadi hendaklah kita uh, mengambil peka tentang perkara ini. Dan yang keempat, doanya tidak akan diangkat di langit. Doanya maksudnya doanya tidak akan diterima. Bila mana seorang itu tidak melaksanakan solat. Dan yang kelima ialah tidak ada bahagian baginya dalam doa-doa orang yang soleh. Maksudnya doa orang yang soleh kadang doa orang uh, seorang itu doa umum. And, ya Allah, ampun, ya Allah ampunilah rahmatilah semua orang yang muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat dia tidak dapat bahagian pun daripada doa doa orang ramai. Sebab apa? Antara sebabnya dia tidak menjaga solatnya. Itu yang lima perkara siksaan, lima perkara dia akan dapat sebelum ketika dalam hidupnya lagi, ketika sebelum meninggal dunia. Ketika nak meninggal dunia, yang akan menimpanya seorang itu yang tidak meninggal, yang tidak solat yang pertama siksaan menimpinya ketika nak mati. Ya. Pertama, dia akan mati dalam keadaan hina. Dan yang kedua, dia akan mati dalam keadaan lapar dan dahaga. Eh, dan yang kedua, dia akan mati dalam keadaan lapar. Dan yang ketiga, dia mati dalam keadaan dahaga. Sehingga jika dia memberikan laut, atau air sebanyak lautan, tidak akan lap, hilang dia punya hausnya. Tuan-tuan yang dimulakan oleh Allah SWT, bila manusia itu meninggal dunia, dia ada dua keadaan meninggal dunia. Satu sama ada husnul khatimah yang satu ialah su'ul khatimah. Husnul khatimah adalah kematian yang baiklah untuk kita mudah faham kematian yang baik ataupun baiknya khatimah penutup yang baik. Su'ul khatimah su ialah yang tak baik. Ulama ma, Men, ma menerangkan tentang husnul khatimah ialah seorang itu diberi taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk perkara untuk menjauhkan daripada perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala murka. Sebelum meninggal, dia diberi taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang Allah murka dan juga dapat taubat, kan? Dapat bertaubat daripada dosa dan kesilapan dia dan juga dapat melakukan taatan kepada, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau dia meninggal selepas itu, maka husnul khatimah. Suul khatimah sebaliknya. Dia tak dapat taufik untuk beramal, dia tak sempat bertaubat, dia tak sempat melakukan ketaatan, meninggal dunia. Baik nazbillah. Antara sebab-sebab suul khatimah ini, ya, mati dalam keadaan buruk ialah tu berpaling dari Allah Subhanahu Wa Taala, ya, Berpaling daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak melakukan tunduk pada perintah Allah. Perkara ini Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran. Wa ammal ladzina stankafu wastakbaru fayu'adzibuhum 'adzaban fayu'adzibuhum 'adzaban alima wa la yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wa la nasira. Yang bermaksud adapun orang-orang yang enggan yakni enggan menyembah Allah, tidak apa yang Allah dan menyombongkan diri maka Allah akan mengazab mereka dengan azab yang sangat pedih. Dan mereka tidak akan mendapat mendapatkan perlindungan maupun pen penolong selain Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada yang boleh menolong seorang itu kalau Allah dah beri dah, dah, akan beri azab pada dia tak ada siapa pun boleh tolong dia kecuali Allah Subhanahu Wa Taala saja. Dia sendiri ingkar pada Allah. Jadi tuan-tuan yang dimiliki Allah Subhanahu Wa Taala adalah kita fikir-fikirkan perkara ini. Siksaan yang akan menimpa dalam kubur tu sebelum ketika nak mati, ketika nak meninggal dunia, mati dalam keadaan hina, mati dalam keadaan uh, lapar dan juga mati dalam keadaan haus. Seterusnya, seterusnya siksaan yang akan menimpannya dalam kubur ialah pertama kubur menghimpitnya sehingga sehingga tulang-tulang rusuknya berceragah antara satu sama lain maksudnya hancur tulang dia yang kedua api akan dinyalakan dalam kuburnya dan dia akan dibalik-balikkan an di antara ap bara api siang dan malam saya pernah dengar usah, usah, uh, ada ustaz untuk mudah faham kan tentang orang masyarakat orang masyarakat sati macam mana diterbalik-balikkan ah, begitulah keadaan mereka yang tidak solat di kubur lagi dia dapatlah perkara ini dia akan hadapi perkara ini ya yeah. Dan yang ketiga ialah seekor ular yang besar yang bernama Syuja'ul Aqraq akan dilepaskan ke atasnya. Kedua mata, kedua-dua mata ular tersebut daripada api dan kuku ular itu daripada besi. Panjang setiap kuku ular itu sejauh satu hari perjalanan. Ular tersebut akan berkata dengan suara yang suara yang gemuruh seumpama petir. Aku Syuja'ul Aqraq Aku diperintahkan Tuhanku supaya memukul kamu kerana meninggalkan solat subuh sehingga naik matahari. Kerana meninggalkan solat zuhur hingga ke asar. Kerana meninggalkan solat asar sehingga maghrib. Kerana meninggalkan solat maghrib hingga isyak. Kerana meninggalkan solat isyak hingga subuh. Setiap kali ular itu memukulnya, dia akan terbenam ke dalam bumi sejauh 70 hasta. Dia akan diazab berterusan dalam kubur sehingga hari kiamat bismillahirrahmanirrahim yang pertama sekali kubur menghimpitnya Allah mengatakan bahawasanya setiap kita ini akan dihimpit dalam kubur saya, tuan-tuan, siapa saja akan dihimpit kubur bagaimana kubur menghimpit dia menghimpit tak sama mengikut amalan masing-masing Orang soleh, orang yang baik pun akan dihimp, akan dihimpit. Tapi himpitan itu seumpama uh, ibu yang nak menuduhkan anak. Ha, nah, dia kan macam dokong kan? Nak, nak, agak dia macam peluk lah, peluk. Pelukan ibu itu meng, mendamaikan. Ha, eh? setenang pada baby. Ha, begitulah aku terhadap orang yang beriman. Dia akan menghimpit setenang. Sedap, seronok. Ha. Manakala mereka yang ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana sebut dalam hadis itulah raan dia. Dia dihimpit sampai tulang-tulangnya hancur. Sebab itu Nabi SAW ada sebut dalam hadis bahawa sebenarnya antara pemenangan yang ngeri ialah pemenangan di kubur. Ya? Imam Abu Lais As-Samarqandi rahimallahu taala belum mengatakan bahwasanya siapa nak selamat daripada siksaan kubur maka hendaklah dia melazimi empat perkara dan elakkan daripada empat perkara. Yang pertama sekali, ialah, yang pertama sekali ialah menjaga sembahyang lima waktu. Kita pun baca baru hadis ni. Maksudnya jaga solat lima waktu insya-Allah kubur kita terselamat daripada siksaan kubur. Yang kedua, banyak bersedekah. Banyak bersedekah pun sama juga. Yang ketiga, banyak membaca Al-Quran sejak saya saya pernah, saya pernah kongsi dalam kesila saya ataupun di mana orang yang banyak baca Al Quran di kubur nanti al-Quran menjadi peneman dia dan juga banyak membacakan tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala illa billah ini juga akan menjadi peneman dia dalam kubur dan siapa dan empat perkara itu hendaklah kita lazimkan iaitu sekali lagi solat sedekah Bacalah Al-Quran, tasbih. Nampak perkara ini, kita usahakanlah untuk jauhkan dalam kehidupan kita. Yang pertama, dusta. Cakap penipu. Hendaklah kita jauhkan tentang penipu uh, ini. Ini sifat-sifat, antara sifat-sifat munafik. Yang kedua, khianat. Khianat ini tidak amanah. <coughs> Yang kedua, ketiga, mengadu domba. Mengadu domba ni Bagaimana perkataan seorang kepada orang lain dengan tujuan dia dia perkataan seorang itu kepada orang lain dengan tujuan menebar atau menyebarkan ataupun men, untuk supaya bermusuhan antara satu sama lain ataupun seorang itu jadi batu api eh dia penyebab CA dan CB bergaduh ha, dia dia puncanya mak itu dipanggil mengadu domba Allah. Hmm. Kadang kita tak perasan dalam kehidupan kita kan kita terbuat. Jadi kalau kita buat ke uh, kita main istighfar kepada Allah Subhanahu taala kita maaf kepada mereka yang pernah kita buat kan apa ni uh, perkara tersebutlah kita sebab orang lain gaduh. apa ha. Nampak macam seronok kan orang gaduh sebab kita tapi sebenarnya kalau kita tak bertawabat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kubur lagi kita dapat mendapat dah. Ha. Dan yang ketiga ialah yang penting sekali menjaga istinja. Eh? Menjaga istinja itu tuan-tuan yang lillah Subhanahu terutama kepada yang lelaki lah. Saya yang saya <tuh> ingin sampai kepada jemaah muslimin jaga betul-betul istinja kita. Jaga betul-betul kita punya basuhan. Nah, basuh lepas kita pergi toilet. Eh? Kadang seorang itu tak jaga betul-betul. Lepas yang kecil terus dia tak tahu lah. Dia basuh tak basuh, Terus pakai, Lepas tu buat solat. Kemudian tengah solat, Tak bersih je punya pakaian dia. Jadi tak bersih pakaian, Tak tak terima, Solat pun terlibatkan lah. Sebab pakaian tak bersih. Ha, itu kesannya. Ha, istinya kita punya, Taharah kita kesannya pada solat. Jadi, Ini yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW, Antara sebabnya ialah, Tidak menjaga, istinja ketika solat ketika apa ni ketika kita bersuci manakala siksaan yang akan ketika dibangkitkan dari kubur di kiamat nak berada hari kiamat nanti ialah penghisapannya nak amat berat maksudnya dia halusi penghisapan dia dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan dalam neraka wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim Moga Allah Subhanahu Wa Taala bertaufik kepada kita semua untuk kita menjaga solat kita, kan? Eh? Kita semua kita nak dalam kehidupan kita senang, kita nak hidup kita menjadi mudah, akhir kita menjadi mudah. Untuk mudahkan hendaklah kita jaga perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Saya okey, dalam hadis tersebut ada disebutkan tentang 14 perkara, eh? 14 perkara tapi uh, mungkin ulama mengatakan bahawasanya perawi terlupa ha? perkara yang apa ni perkara yang ke-14 insyaallah kalau ada ada dalam apa ni dalam ni kesempatan yang lain insyaallah saya, saya akan saya akan saya akan saya akan sharekan kepada anda semua insyaallah Alakulihal, para jemaah sekalian yang dihormati Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah semua untuk peringatan untuk kita semua bersama ini hadis-hadis uh, ini peringatan ini adalah untuk semua kita bersama kita bersama untuk kita cakna dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala kita kena faham bahawa sebenarnya setiap Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita di sana mesti ada hikmah dia di pas di sana mesti ada kebaikannya kebaikan itu, itu sebenarnya untuk kita sendiri manfaat itu sebenarnya untuk diri kita sendiri Allah Subhanahu Wa Taala tak berhajat pun pada solat kita. Kita yang berhajat bersolat. Kita berhajat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. kadang seorang itu kata tak apa, tak solat tak apa asalkan hati hati kita baik. Itu sebenarnya kefahaman yang salah bahawasanya orang yang tak solat, orang yang langgar perintah Allah itu menunjukkan masalah hati dia. Maka hendaklah dia, maka orang itu hendaklah dia belajar tentang perintah Allah supaya hati dia dia tak termasuk kalangan orang yang ingkar tentang perintah Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> semoga tuan-tuan muslimat rahimatullah ya daripada daripada apa yang saya kongsikan, semoga kita dapat sama-sama iktibar -sama pengajaran untuk kita juga sampaikan kepada rakan-rakan kita yang lain insya-Allah. Saya sudahi majlis kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سكان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته